la calle, güey. En la calle, güey. Sí. Oui, bouquin terrain. Oh, on a vu, berjumpa kita lagi hari ini. Aktiviti tangkap ikan. Adam rasmi lah tengok. Okey, kita hari ini kita cari ikan kawan nak kut. Yang keli. Yang keli yo. Nampak keli. Bukan ha? Wan ketiga. Wah. Sudah. Sudah macam ni. Panjang tu. Panjang. Panjang ni. Sang.
kato. Bayok daw kang masuyak nyo. Aduh, aduh. Tak, naik kato. Kato pa sa kaka. Pwanin. Pwede nung. Tung. Ang saka ha ha. Uha. Da. Pagkaan na nga. Pagkaan na pala. Kaya rehat. Tengok lah. Ah, kak. Tengok tu juga. Kak tu. Nah, oh, kena aru. Kena bola ni. Oh, mati dalam dua. Ah, tu. Sana, oh. Tu dah aru. Nah, ini nak kutip wan. Wan tu nak kutip view. Betok ah. Ah, gun. Kena kuung. Betok kami lu. Tak dekat tok lagi. Thank you.
angkat lagi. Nah, tengok ni. Ha, nah, jadi ya. Kalau kena hayap tak tahu kita. Basuh sikit, basuh sikit. Haa, ok. Sama, sama, bergoncang sikit. Haa, boleh dah sikit. Haa, dah clear. Headshot. Beli hewan. Adam pergi sangkap ikan lagi. Okey, traktor dah jalan. Mutang ni dah. Ya, dah sini. Jaga kasut. Tengok dia hilang. Pakai lagi dok. Pandai kau kan? Thank you.
duduk belakang ni. Kira ikan keli ada apa ikut menggunakan senjata ni dengan tangan payah kita katuk dengan ni simpan dalam ni rujuk tepi jalan
ano yung tunaw. Petak keempat lah. Petak keempat kita cari. Petak keempat kita tengok. Thank you.
Nombor lah lanjut dia. Jadi kita nak balik lah. Kita nak balik dah. Adam LHK Farm. Nah. Basuh pun jangan main lepas ni. Jom. Okay, berjumpa lagi kita. Lain kali. Kami nak balik dulu. Okay, sekian. Terima kasih. Thank you.